Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Siti Masyita binti Mazlan, nombor metrik 190022. Tajuk pementeng saya ialah projek akhir Citra Guru Unggul Teras Pendidikan Robani bagi kursus Citra LNCP 1112 Falsafah Pendidikan Islam. Berikut antara merupakan isi kandungan yang akan dikongsikan sebentar sahaja lagi. Pengenalan Guru bukan hanya penyampai ilmu tetapi pemimpin rohani yang membina adab dan jiwa pelajar. Namun cabaran hari ini menuntut guru lebih daripada segala berilmu malah berakhlak dan berpandukan tauhid. Citra guru unggul bermaksud gambaran ideal seorang guru. Teras pendidikan Rabani pula merujuk kepada pendidikan yang membentuk insan bertauhid, berilmu, beradab dan bertakwa. Soalan utama tugasan ini ialah jika saya menjadi seorang guru atau anda sedang mencari guru, terangkan guru yang bagaimana anda impikan. Dalam Islam, guru disebut sebagai muallim, murabi dan muadib. Al-Ghazali dan Ibn Sina menyifatkan guru sebagai penjana akal dan pembentuk akhlak. Guru unggul ialah mereka yang menyampaikan ilmu, mempamerkan adab, dan membimbing dengan penuh hikmah. Saya menyimpulkan kepada tujuh ciri utama guru unggul. Ciri satu, berilmu dan beramal. Ilmu tanpa amal tiada berkat. Seperti dalam surah as mengapa kamu berkata sesuatu yang tidak kamu lakukan? Ciri dua, berakhlak dan menjadi teladan. Pelajar lebih banyak meniru berbanding mendengar. Oleh itu, guru perlu menunjukkan akhlak dan adab yang baik sebagai model ikutan. Ciri tiga, hikmah dan kasih sayang. Rasulullah SAW berdakwah dengan penuh kasih sayang. Maka guru perlu bersabar dan lembut dalam menyampaikan ilmu. Ciri empat, ilmu adab dan tauhid. Pendidikan Islam menyatukan tiga perkara penting ini. Tanpa adab dan tauhid, ilmu akan menjadi arah kosong semata-mata. Ciri lima, sentiasa memperbaiki diri. Guru perlu muhasabah dan tidak statik. Semangat dakwah dan belajar sepanjang hayat sangatlah penting. Ciri enam, berkemahiran menyampaikan ilmu. Penyampaian mestilah sesuai konteks, audiens dan situasi. Itulah kebijaksanaan dalam menyampaikan ilmu. Ciri yang ketujuh, guru sebagai murabi. Seorang murabi ialah mu'alim iaitu mengajar, mu'adib iaitu mendidik adab, mursyid iaitu memimbing, muzaki menyucikan jiwa dan muslih Rasulullah SAW sangat sistematik dan berdisiplin dalam mendidik. Oleh itu, saya meringkaskan 10 kaedah asas pengajaran baginda Rasulullah SAW. Pertama, kaedah menyoal. Nabi SAW bertanya soalan agar pelajar berfikir seperti dalam surah Al-An'am ayat 19. Kaedah kedua beransur-ansur ilmu mestilah disampaikan sedikit demi sedikit seperti Al-Quran yang diturunkan secara berperingkat. Kaedah ketiga iaitu penegasan berulang-ulang. Nabi SAW mengulang kata yang penting tiga kali agar lebih difahami. Kaedah keempat, menyentuh jiwa dan fikiran. Pengajaran yang menyentuh emosi dapat membina kefahaman yang lebih mendalam lagi kaedah yang kelima iaitu bercerita. Kisah Nabi Yusuf AS, Musa AS, kisah Maryam, As-Sabul Kafi dan lain-lain dalam Al-Quran dapat menjadi pengajaran abadi. Kaedah yang keenam iaitu syarahan dan khutbah. Khutbah Nabi SAW amatlah ringkas namun padat, jelas dan menyeluruh. Contohnya, khutbah widak. Kaedah yang ketujuh ialah lukisan dan lakaran. Nabi SAW melakar garisan di tanah untuk menunjukkan makna kehidupan itu apa. Kaedah yang kelapan ialah demonstrasi. Contohnya, Sadina Usman radhiyallahu Wahyu menunjukkan cara wuduk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabat. Kaedah yang kesembilan ialah halaqah di mana kaedah halaqah ini ia mewujudkan suasana yang lebih mesra, fokus dan interaktif. Kaedah pengajaran yang terakhir ialah contoh teladan iaitu qudwah hasanah. Contohnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai model terbaik dalam setiap aspek kehidupan seperti dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Antara impak pembelajaran robani ialah pelajar berakhlak, masyarakat berilmu dan negara melahirkan insan seimbang. Antara kaedah inovatif guru masa hadapan ialah integrasi teknologi, sistem mentor dan pembangunan modul rohani yang wajar diterapkan. Cadangan guru unggul ialah seperti usaha guru, bimbingan psikologi, kerjasama dengan komuniti perlu diberi keutamaan. Kesimpulannya, guru unggul ialah teras pendidikan robani. Semoga kita semua menjadi guru yang menyinari umat. Akhir kata, guru yang menghidupkan jiwa ialah cahaya yang menerangi zaman. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.